Next station, Chinese Garden. Doors are closing. Next station, Lakeside. Untuk mengelakkan penyebaran COVID-19 melalui titisan, jangan bercakap dengan orang lain atau di telefon bimbit anda ketika berada di dalam kereta api. Selasa tulisan bayi, COVID-19 kerana tujuan para balai tugas kembali, daya sendir, rayu payung sendir sode, pirerudan alatnya kai pesiye pesadi kai.
approach our passenger service centers for more information. Thank you.